Tetamu bicara malam ini seorang bintang yang tidak perlukan banyak pengenalan. Seorang superstar yang tahun ini meraihkan 44 tahun pelibatannya dalam dunia hiburan. Bukan setakat sebagai penyanyi, tetapi lebih penting lagi sebagai seorang penghibur. Baru seminggu lalu, beliau mengadakan konsert besar dengan seorang lagi ikon 70-an, Ismail Harun, di hadapan 4,000 penonton. Anita Sarawak terbukti masih lagi memukau. Dan minggu depan pula, beliau akan melancarkan 2 buah lagu singlenya yang terbaru di Malaysia. Ternyata diva dan ikon Melayu bernama Anita Sarawak masih lagi bertahan, masih bergerak lincah dan suaranya masih lagi merdu dan lantang seperti dahulu, iaitu belum dimakan usia walaupun kini hampir mencecah 60 tahun. Satu keistimewaan beliau ialah sebagai penghibur serba boleh. Anita Sarawak bukan sahaja popular dengan orang Melayu, tetapi juga dikenali di kalangan orang bukan Melayu. Yang jelas, sebelum berhijrah ke Las Vegas untuk bernyanyi selama kira-kira 20 tahun di Caesars Palace, Anita adalah seorang ikon Singapura, bukan setakat ikon Melayu. Dalam wawancara eksklusif 2 episod ini, Anita Sarawak berkongsi buat pertama kali kepada media beberapa perkara dalam riwayat hidupnya yang selama ini dirahsiakannya. Dan dalam eksklusif episod pertama ini, beliau yang juga mesra dipanggil Kak Anita menceritakan bagaimana kerjayanya bermula, faktor disiplin yang membentuk kerjayanya serta faktor lain yang menyumbang kepada kejayaan beliau sebagai penghibur bertaraf antarabangsa. Anita Sarawak, selamat datang ke rancangan Bicara. Terima kasih kerana sudi mengundang. Saya berbesar hati sekali dan bersyukur kerana dapat bersama-sama, kerana Kak Anita dah dengar tentang Cik Daud. You're very, sophisticated. So, it's a great honour. Pertama sekali ingin saya tanyakan kepada Kak Anita, ya. Adakah anda menganggap diri anda sebagai seorang penyanyi, penghibur intelektual, ya? Kita maklum, ya, bahawa yang jelas anda penghibur bertaraf antarabangsa. Anda sekarang mempunyai talk show sendiri, ya, dan juga memberi ceramah dalam seminar, dan juga anda biasa menyanyikan lagu-lagu yang bercorak sosial, ya. Jadi adakah anda penghibur intelektual? Okay. Itu mendalam sekali. Of course, I'm expecting you to ask me, tanya Kak Anita question, iaitu persoalan yang begitu tinggi, iaitu intelektual. Intelektual itu terlalu tinggi dan Kak Anita is very down to earth, ya. Intelektual itu yang Kak Anita boleh share dengan Encik Daud, iaitu intelektual itu pengalaman Kak Anita, ya. Kak Anita is a down to earth, very raw, from the kampung girl to Las Vegas and back again. That's what I'm all about. So, Kak Anita, I would not say I'm intellectual. I have a lot of experience, the hardship. Macam mana Kak Anita, struggle dari kecil, dari kampung, naik ke atas. Lepas tu, I'm on my own. Pergi ke Las Vegas 20 berapa tahun. Balik ke sini dan sampai ke sini after 44 years, selepas 44 tahun, masih lagi diundang untuk pertunjukan. Cik Daud, that's not intellectual. That's dedication. And that's what I'm all about. Mana yang lebih penting, Kak Anita, ya? Menjadi seorang penghibur yang so-called intelektual atau seorang penghibur yang punya dedikasi, kerja keras yang lebih tajam lagi? I think it's a balance of it all. Of course, kalau you tengok, ya, yang Kak Anita punya experience yang pergi ke Las Vegas, of course you have to be intellectual, if you want to say that. We have to be educated. We have to have terima kasih kepada Allah yarham ayah Kak Anita yang put me into school and taught me how to sign a contract, taught me how to macam mana to deal with businesses yang serba sedikit. I like to be humble about it. I'm not, kata orang duduk kat situ, I know everything. I'm still learning.
Anita Sarawak is heart to heart. Of course, Kak Nita have to know what the world is all about. Bila Kak Nita bekerja di Caesar's Palace di Amerika, the first thing you have to have talent. The second thing, you have to know what you're talking about. Of course, you have to sign a contract. You have to get your dedication. Semuanya have to come in a package deal. You cannot just tengok aja intellectual. Di dalam dunia seni ni, kita mesti ada package deal. Suami tak malu terus menjerit. Sampai di sana Kinona mulailah pusing. She make badan I panas rasa I nak losing. She said don't be afraid my darling. Suami I pun yang bukan main. And then she said I love you. Baik Anita, anda menjadi seorang penyanyi profesional ya pada usia 16 atau 17 tahun ya. Dan saya dapat 16-17 tahun. You've done your research, isn't it? Kak Nita surprise. Okey, soalan saya Kak Nita ya. Saya juga dapat tahu ya bahawa anda bermula juga menyanyi dalam bahasa Cina ya. Dan dalam bahasa klasik Cina. Saya rasa ini agak menarik ya. Sebenarnya anda ni seorang yang boleh saya katakan gifted ya, atau berbakat dalam soal bahasa atau linguistik ya. Mudah anda mempelajari sesuatu bahasa. Anda setuju? Gifted, saya setuju. Tetapi kalau tidak bekerja keras, gifted is not something that falls on your lap. Ya, Tuhan anugerah kita sesuatu, tetapi kita mesti nak bekerja keras. Maksudnya? Maksudnya, Allah yarham ibu Kak Nita, iaitu Allah yarham Sibut Sarawak. Kerana semasa itu bila Kak Nita dibesarkan, dilahirkan di Singapura, ibu Kak Nita tahu it's a very tough country to survive as an entertainer. Sebagai anak seni, kita orang susah. So ibu, of course, my father has been divorced, separated from my mother bila Kak Nita bayi lagi. So ibu yang besarkan Kak Nita. Of course, father give me education. They are separated. They have their own separated life. Ibu mahu sekali Kak Nita menjadi international artist. Begitu, dikagumkan, begitu successful. Jadi ibu yang menggalakkan Kak Nita. Masa tu Kak Nita lagi 13-14 tahun. Kita balik lagi sebelum 16 tahun tu. Survival. Ya, ibu cakap, sebelum you become a big star, you mesti nak survive. Sekarang I'm the sole provider. Kak Nita lah kata orang menyokong ibu, gaji, makanan, bayaran rumah, apa semua. Kak Nita was 15, 16 years old. Jadi ibu tahu yang Kak Nita ni berjiwa seni. Kak Nita said, I want to express myself, and the only way I could express is through my singing. So ibu said, okay, all right, you want to do that, you want to stop, you finish your schooling, you don't want to continue, tak ada continue lagi untuk business, go forward. So my late father, Allah yarham Haji Rumaino, was very disappointed because dia nak Kak Nita menjadi doktor. The sight of blood, no way. So ibu dengan arwah Allah yarham ayah berbincang. So ayah had face to face with me because Kak Nita segan dengan ayah. If you have read about it, Kak Nita tak berjumpa dengan ayah until I was 7-8 years old. I admire him. He's handsome, he's gaga, he's very intellectual. Compared to my mom is like so seni. My mom can't even sign her name. Tamprin. But she's so beautiful. She's so street smart. My mother. But I love my mother. I love my dad too. I adore him. I respect him.
My mom, I can just say, I want to be this, I want to be that, you know. So my father had a meeting with me and said, Ani, that's what he called me, you don't want to further your education. Tak nak, Daddy. Kenapa? Ani nak menyanyi. But of course they had the conversation, yeah. Okay, Ani promised Daddy, kalau Ani nak jadi seorang penyanyi, Ani mesti promise Daddy iaitu Ani akan menjadi seorang yang successful. Tak nak Ani hangat-hangat teh ayam. Sorry. It's like chicken waste. I don't want you to do that. Can you promise me? It was a huge responsibility to my late dad. I said to him, I promise you, Daddy, I will not let you down. He said, because, you know, I have the money, I want you to further your education. You don't want it, you tak nak. So, Ani nak pergi ke dunia seni. Tapi, Ani, don't let me down, please. I want to be proud of you. I said, okay, Daddy, I promise you. And that was the end of it. Before he passed away, he came to every concert of mine. And he hugged me, kissed me, and said, I'm so proud of you. Thank you. You did not disappoint me. And that's another story that you want to know about. This was personal. This was some blessing. My mom said, bila mak dah tak ada dalam dunia ni, you have to continue. Itu satu-satunya yang Kak Nita tak pernah share. Cik Daud, I'm sharing with you. Terima kasih. Satu hari nanti Kak Nita akan tulis. This is something that it just comes. My mother said to me, you have a big responsibility. Now already I had a responsibility for my dad. Where Kak Nita dah promise ayah ada. Okay, sekarang ibu, you promise me something. Oh my, Kak Nita dah, aduh Tuhanku macam mana? Sekarang mak pula. Mak, promise mak, bila mak dah meninggal, you will carry my name all the way and you will not disappoint me. Kak Nita was choked. How can Kak Nita carry on Seaport Sarawak's name? Ini tak pernah nak ceritakan kepada sesiapa. I never. This is coming out now. Dan ini semua bermakna ya bahawa Kak Nita untuk mencapai tahap tadi ya, nombor satu mempunyai passion ya atau kesungguhan untuk menjadi seorang penyanyi penghibur ya. Yang kedua untuk memenuhi apa yang sudah anda janjikan dengan ibu dan bapa anda ya. Dan ia memerlukan disiplin ya Kak Nita. Oh, disiplin yang kuat kalau sekali. cakap tentang disiplin untuk menjadi seorang anak seni dari ibu Allahyarham ibu Kak Nita Seaport Sarawak. Disiplinnya begitu menjaga dan membelai Kak Nita dari bila Kak Nita perform. Jadi maksud disiplin dalam soal itu apa agaknya? Disiplin dari rumah ke stage, dari stage ke studio station, semuanya. Dan seperti Cik Daud bertanya tadi, kalau tak salah ya, you sing Kak Nita menyanyi lagu Cina semua tu. That is one of the discipline ya, yang ibu cakap kita punya survival. Sekarang kita mencari nafkah kehidupan. Macam mana? Kita cari nafkah kehidupan. Sebelum jadi popular itu, Kak Nita pergi ke Chinese restaurant. Sekarang, tahulah dulu, ya, mungkin Cik Daud masih muda lagi. Dari dulu, kita kerja to get a contract di Chinese restaurant. You know, they have about 5 top Chinese from Hong Kong, from Taiwan, from Singapore. Semuanya semua Chinese ya. Di restoran, iaitu sebelum kita pergi ke club ya, restoran tu makan-makan, lepas tu dia tutup, lepas tu modern band. Sekarang Kak Nita bekerja di sana
Bermakna untuk to be appreciated, kata orang, Kak Anita mesti nak belajar classical Chinese song. Kak Anita belajar semuanya. Kak Anita boleh, bukan fasih sangat, tapi I know Spanish, Italian, French, Korean, Japanese, Philippine, Indonesian. You tell me what language I can sing. Menakjubkan. Because this is coming back to semuanya in my back pocket. Bila sekarang kalau Kak Anita membuat persembahan untuk corporate, di manakah semuanya guest dari datang? Kak Anita boleh berbicara sama mereka. Kak Anita boleh berkomunikasi pada mereka. This is because of my mother. Kak Anita that time tu, Cik Daud, Kak Anita, yelah anak muda di rumah tu, aduh macam mana. So, Kak Anita, I don't go out party. Tak ada house party dulu, bukan? Tak, club kan ada house party kan? Mungkin Cik Daud tak tahu, Cik Daud muda. So, house party, no. No enjoyment, no nothing. Until today. Jadi tak salah saya katakan ya bahawa Kak Anita pada waktu itu tahun 70-an atau mungkin lewat 60-an ni sudah mula bersaing dengan bakat asing dalam bahasa asing, dalam hal ini bahasa Cina ya. Bahasa Cina. Bahasa Cinanya bukan yang modern. Bahasa Cina yang klasikal. Baru-baru ini Kak Anita mengadakan pertunjukan di cruise ship ya. Peminat Kak Anita yang datang tu 90 berapa usianya. Yang mereka cakap, I know you when you were 5 years old. You were my neighbor, your name is Ani. Terperanjat Kak Anita. So Kak Anita nyanyi lagu klasikal Cina. Anda masih ingat lagi lagu-lagu klasikal? Oh yes, you nak Kak Anita nyanyi tu. Demonstrasi satu dua baris Kak Anita. Ye chan chan sheng jiao jiao 也是我风寂静遥遥，音信一同怪鸟。Dah tak payah. Okey Kak Anita, kita tukar gear sikit ya. Suatu agak ringan sikit ya. Kak Anita, adakah anda jenis orang yang suka sembunyikan usia sebenar anda? Jangan begitu. Cik Daud dah tahu dah Kak Anita bila naik kat stage dah cakap, okay, I'm 57. Jangan nak bohong semuanya. You know, I'm very proud. Kak Anita bangga. I'm 57. Oh. Ya Tuhanku, masih juga ditawarkan. Yang pastinya anda tidak kelihatan seperti seorang yang berusia 57 tahun. Aduh, Cik Daud nak makan apa ini? Jangan gitu. Apa rahsianya Kak Anita? Rahsianya kegembiraan dan ketenangan minda. Bukan saja Kak Anita cakap yang tiap hari Kak Anita tak ada problem ketekanan, tapi Kak Anita selalu berdoa pada Tuhan, dan juga Kak Anita tahu Tuhan tidak akan menutupkan satu pintu demi tidak membukakan satu lagi pintu. So if we have ada problem, Kak Anita rasa ini cubaan, ini dugaan, ini sesuatunya yang kita akan mengatasi dengan tidak merasa apa kesal, tidak kenapa saya, it's the end of the world. Oh, bila kita tengok news saja, apa kejadian yang di luar negara yang apa ni orang yang tidak berkemampuan kan, atau earthquake atau apa, kita tengok kita mesti sedar yang kita is nothing, it's just secubis saja. So bila kita sedar that moment, kita bersyukur. Senang kita berkata-kata. Tetapi Kak Anita sudah dapat banyak cubaan. Kadang-kadang Abang Mahdi yang banyak yang oh, this is Mahdi. Mahdi ada di sini. I said, Mahdi, we have a lot of blessings. Kita fikir saja kita punya anugerah yang Tuhan beri kita. Jangan fikir lain. Kalau ada ya problem apa semua,
yang kita tak boleh, jalan kita yang tak boleh ada bersekat jalan atau apa, bisnes atau apa, bermakna Tuhan ada sesuatu yang dia anugerahkan. Jadi kita mesti bersyukur, yang kita cakap ya mesti ada sesuatu jalan baru untuk kita. Baik, ini satu soalan ya yang saya dengan penuh hormat ya minta maaf kepada Kak Anita ya, sebab saya perlu tanya ya sebagai seorang wartawan. Soalan yang berat ni agaknya. Ada cakap-cakap di luar sana ya, atau mereka juga yang ada ingin tahu ya, melihat keadaan rejim Kak Anita ya, yang 10 tahun lebih muda, 15 tahun lebih muda. Mereka bertanya, adakah Kak Anita mengamalkan plastik surgery ke botox ke? Jawapan terus terang daripada Kak Anita. Wah, jawapan terus terang, Kak Anita mengadakan RF, iaitu RF, what is RF in radio frequency, iaitu satu mesin yang kalau kita penat sebelum kita, because kita semua muscle di sini, satu mesin yang mereka mendidikkan kita punya muscle tu be fresh. Yes, RF, IPL ada. IPL bila kita dah berumur, kita ada bintik-bintik ya, akan hilangkan bintik-bintik. IPL is just a laser, ya. And then Kak Anita selalu mengamalkan makanan yang dari kecil sampai besar, iaitu akar-akar, kata orang tradisi semuanya Kak Anita ya. Dan Kak Anita kalau sakit tekak, Kak Anita prefer to have macam kata orang tradisi semuanya, garam digagal, that is very fast. Tapi kalau kita dah sakit teruk, of course with kata orang cold antibiotic of course. Tapi Kak Anita semua percaya dengan tradisi. Tapi ya, botak saya Kak Anita tak boleh Kak Anita agaknya kalau cakap Daud gini tak boleh bergerak dah muka dah. Jadi tak ada ya, tak ada. RF, IPL, ada juga yang baru-barunya yang kita facial apa semua ya, membersihkan muka, and of course kita punya cleanser, toner, pelembap apa semua segala macam. It is very important. Dan of course positif yang paling ya. Okay, let's say Cik Daud kalau kita ada botox semua ya. Okay, just to put in a very simple manner, botox lah, apa-apalah kita nak. Energy tu dari mana? Kita nak kick sana, nak turn sana macam mana? Adakah satu klinik yang kita boleh pergi, we can kick, we can turn, we can do 2 hours over show? Setuju. Terima kasih lah, dah habislah bicara kita. Sekarang Kak Anita sedih bila orang cakap diva tu is been misused. Kak Anita bukan diva. Anda dan suami anda ya, Muhammad Mahathir ya, siapa sebenarnya ketua atau pemimpin dalam partnership ini?